Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Nurma Siddiq daripada Lembaga Kebajikan Perempuan Islam Malaysia, Pertubuhan Negeri Wilayah Persekutuan Putrajaya. Saya nak ucapkan tahniah kepada pengurusan Tahfiz Madinatul Hufaz yang telah berjaya menyiapkan bangunan untuk fasa 1 dan kini sedang berusaha untuk menyediakan kemudahan tahfiz untuk fasa 2. Marilah sama-sama kita membantu pengurusan Tahfiz Madinatul Hufaz untuk merealisasikan cita-cita dan harapan bukan saja mereka, malah harapan ummah untuk melihat generasi yang dapat mengembangkan agama Islam di Malaysia. Terima kasih.